Assalamualaikum, salam sejahtera, selamat datang dan kembali ke Karisma Channel. Pada anda yang baru mengikuti channel saya, jangan lupa like, share, komen dan subscribe. Alhamdulillah, hari ini kita berjumpa di pagi 22 Februari 2022. 22.02.2022 22.02.2022. Balik ya guys. Saya hari ini nak buat saya punya Just Grab, tapi masa pun agak singkat dan seperti biasa ada kerja lain nak buat edit video lah, dan tentu alhamdulillah lah kita dapat juga, kita teruskan dengan kita punya Just Grab. Dan saya minta maaf kalau video-video saya lambat nak keluar. Kepada anda yang sedang menanti video saya, alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak atas sokongan anda. Janganlah tidak menyokong, teruskan menyokong. Dan komen-komen anda sangat bermakna untuk video, menaikkan video ini pada bila-bila masa, insya-Allah. Alright, kita teruskan. Jam pukul 11.06 pagi. Kita nak on kita punya Just Grab. Bismillahirrahmanirrahim. Go online. Yes, kita tunggu ping sambil kita upload video. Let's go. Syukur alhamdulillah. Masuk. Sutramas Luxury Condominiums. Wow. Oh, kat belakang tu. Okay, Laras Cindy Rainforest Hotel. Macam-macam namanya guys. Rainforest Hotel. Mana ni? Oh, KL lah. KL lah guys. Dia bawa kita pergi KL, dekat area mana ni? Kuala Lumpur, Jalan Balai Polis Bulatan Merdeka. KL betul ni. Alright, Pasar Seni area. Let's go. Ya, Laras ya. Guys, kita baru drop off kita punya customer ni. Tu dia dekat belakang ni. Bagi 5 bintang ya bang. Saya bilang 13.35 sen. Saya minta 13 saja. Alright. Alhamdulillah. Kita di jalan ini. Jalan apa ini guys? Oh, depan sana Petaling Street lah. Tu Petaling Street kat depan sana. Oh gitu. Tak tahulah kenapa dari tadi saya punya apps ni tak masuk job. Saya baru off dia punya application, buka semula, on balik, baru masuk guys. Shell Jalan Segambut. Mau pergi mana ni? Dekat ke? Dekat ni. Aduh, ada masalah Ada masalah ke awak ni? RM8 cash. Jomlah. Masa dah singkat. Right, baru drop off kita punya rider dekat sini. Area Kepung ni. RM8 cash. Okay. Kita minta dia bagi kita 5 star. Alright, kita sekarang 12.13 minit tengah hari. InsyaAllah, mudah-mudahan ada lagi satu. Alright, kita review lah. Jam pukul 1.03 minit. Kita tunggu anak keluar sekolah.
Just to say that ping memang sendu, memang slow. Baru dapat 2 job tadi, RM16.80. InsyaAllah tak apa. Siapa guys, nanti kita coba lagi. Guys, kita baru nak sambung ni guys, 3.38. Tak apalah, kita let's go mana-mana aja. Alhamdulillah guys, masuk guys. Grab car 6-seater guys. Grab car 6-seater Anggun Puri. Alright. Nur pergi Wan Utama All Wing. Alright, Wan Utama RM31 cash. Okay. Alright. Anggun Puri. Pick up Bobby ya. Hujan guys, kita baru hantar ini orang-orang yang dari Sipitang, orang Sabah, RM31 cash. Alhamdulillah, jom let's go. Wan Utama All Wing. Hujan sini guys. Hujan nih guys, satu nguping pun alang-alang. Alhamdulillah, dapat juga rezeki, tolong orang antar orang Sipitang tadi. Let's go. InsyaAllah, mudah-mudahan dalam ribut-ribut kita punya my destination mengena pula nih. Aduh, job kecil nih. Oh lama. Sorry lah, aku tak nak lah. Off aja lah. Keadaan ni tak mengizinkan. Sorry customer. Sorry customer, tengok ribut kuat ni. Oh customer, sorry. Tengok internet pun tak dapat. Aduh. Saya tadi cakap dengan orang Sabah, jadi cakap pun macam cakap Sabah. Internet pun dah dapat. Aduh, ribut. Ribut. Air pun dah mula bertakung. Tak dapatlah ambil ping tadi, saya offline. Tak sanggup saya menghadapi mara bahaya ini. Mudah-mudahan customer tadi dapat driver lain. InsyaAllah. Alright, kita nak driving balik je lah. Hujan lebat, ribut. Mudah-mudahan selamat sampai, insyaAllah. Tengok, perlahan saja driving yang lain pun alhamdulillah. Sama-sama kita jaga kita guys. Oke, saya off dulu. Doakan yang terbaik, insyaAllah. Alhamdulillah guys,
kita dah selamat sampai di sini. Alhamdulillah. Kita terpaksa cancel lah job tadi sebab hujan terlalu lebat, ribut lagi. Oh, takut guys, takut. Okey, itu dia tadi RM41.60. 3 job je kita dapat. Alhamdulillah. Ini yang saya terpaksa cancel tadi ni. Job kecil lah, mungkin RM6 ke. Aduh. Aduh, alhamdulillah. Okey, kita tunggu saja orang rumah kita balik. Terima kasih guys, terima kasih. Kita jumpa di video yang akan datang, InsyaAllah. Assalamualaikum. Bye bye. Pokok tumbang, pokok tumbang. Bukan pokok tumbang, dahannya tumbang di depan tu tadi. Abang-abang motor dengan ada kereta depan tu tolong tadi. Depan tu, depan miti tu. Okey. Terima kasih abang-abang semua. 2,5 tak sampai pas setengah. Kuat. Jadi soprano saya. Subscribe.